Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam keluarga Malaysia dan salam kita demi negara. Kepada seluruh warga Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia, saya mengucapkan selamat menyambut hari ulang tahun yang ke-17. Kita semua sedia tahu bahawa APMM merupakan agensi penguatkuasaan di bawah KDN yang menjadi barisan hadapan negara di Zon Maritim Malaysia. Keberadaan APMM di perairan negara menjadikan kita dapat menikmati kemakmuran secara bersama. Cabaran bertugas di laut lepas semestinya tidak sama seperti di darat. Pelbagai ancaman keselamatan dan jenayah yang sememangnya sukar diramal terpaksa ditempuhi saban hari oleh pegawai dan anggota penguatkuasa APMM. Sesuai dengan tema sambutan ke-17 ini, iaitu kami serius melaksanakannya, saya yakin warga APMM tekad dan komited dalam melaksanakan tanggungjawab demi keluarga Malaysia. Saya mendoakan agar setiap warga APMM terus cekal dan sentiasa beristiqomah dalam memenuhi keperluan perkhidmatan dengan menanamkan semangat KDN, iaitu kita demi negara, serta sentiasa mengamalkan sikap yang penuh berintegriti. Terima kasih APMM.